pada perbahasan saya. Tuanku Agung sudah sebut di perenggan 35 ucapan tuanku tentang persepsi negatif berkaitan rasuah dan penyelewengan dan salah guna kuasa di negara kita. Dan di sini saya pergi terus pada tajuk tindakan program negara pada 26 Januari bulan Januari. Peguam Negara sudah buat sidang akhbar dan umumkan bahawa setelah siasatan dibuat, tidak ada apa-apa bukti untuk membabitkan Perdana Menteri dalam apa-apa tindakan salah ataupun tindakan jenayah. Tetapi sebeberapa hari selepas pengumuman itu, satu kenyataan yang sangat-sangat penting telah dikeluarkan oleh Peguam Negara Switzerland. Dan ini yang saya nak rujuk sekarang dengan izin Tuan Speaker. Sebab kenyataan Peguam Negara Switzerland bertarikh 29 Januari tahun ini, tiga perenggan saja, tapi sangat penting. Sebab mereka, bukan mereka, dia, Peguam Negara Switzerland berkata, mereka sudah mulakan siasatan berkaitan dengan 1MDB bermula 14 Ogos 2015. Mereka juga sudah bermesyuarat dengan Peguam Negara Malaysia pada 15 September 2015. Mereka kata siasatan mereka melibatkan mantan pegawai 1MDB dan beberapa orang-orang lain. Apa yang disiasat adalah kesalahan berkaitan dengan izin saya sebut dalam bahasa Inggeris, sebab ini ikut undang-undang mereka, bribery of foreign public officials, misconduct in public office, money laundering dan criminal mismanagement. Dan inilah ayat yang sangat penting dalam laporan itu, dan kenyataan itu saya baca perenggan kedua. The criminal investigation conducted by the Office of the Attorney General of Switzerland has revealed serious indications that funds have been misappropriated from Malaysian state companies. Di seterusnya dia kata, so far, four cases involving allegations of criminal conduct and covering the period from 2009 to 2013 have come to light in this connection, relating to Petro Saudi, SRC, Genting Stroke Tanjung, dan ADMIC. Ini dengan huruf besar. ADMIC, Tuan Speaker, ialah satu syarikat joint venture di antara 1MDB dan ABA Investments, yang syarikat yang dimiliki di Abu Dhabi oleh kerajaan Abu Dhabi. Dan Peguam Negara Switzerland berkata semua kes-kes ini saya teruskan dengan bahasa Inggeris, each involving a systematic course of action carried out by means of complex financial structures. Dia teruskan, the sum suspected to have been misappropriated amounts to $4 billion. Its intended purpose is the subject of further investigation. Dia kata, so far it's been ascertained, a small portion of money has been transferred to accounts held in Switzerland by various former Malaysian public officials and both former and current public officials from the United Arab Emirates. Dan ini juga, to date, however, the Malaysian companies concerned have made no comment on the losses they are believed to have incurred. Now, the object of the request ni ialah permintaan mereka untuk dibawa undang-undang yang berkenan kepada kerajaan Malaysia. Dia kata, the object of the request for mutual assistance is therefore to advise the companies and the Malaysian government of the results of the Swiss criminal proceedings with the aim of finding out whether losses on this scale have been sustained. Secara ringkas, Tuan Speaker, apa Peguam Negara Switzerland kata, mereka ada buat satu siasatan dan mereka dah jumpa dengan Peguam Negara Malaysia, mereka dapati $4 billion duit kita, bukan duit mereka, duit kita telah di misappropriated daripada syarikat-syarikat yang milik kerajaan kita. Dia sudah sebut 1MDB semua. Dan dia kata dia sekarang membuat permintaan untuk mutual assistance, dibawa undang-undang Mutual Legal Assistance Act untuk membantu kita dengan siasat, dengan apa ni, maklumat mereka telah perolehi. Ini sangat memalukan, Tuan Speaker. Sebab kerajaan negeri Switzerland kata dia nak bantu kita dengan hasil siasatan mereka.
dan seolah-olah kita tidak mau dengar daripada mereka. Saya teruskan. Ada komen daripada yang dilaporkan di dalam Wall Street Journal, dan ini bukan komen daripada wartawan atau orang biasa atau NGO. Ini komen daripada pejabat Peguam Negara Switzerland juga. Saya just baca secara ringkas. We are very concerned. Ini Swiss Attorney General Michael Laubusson. Saya teruskan kepada wakil dia sebut OAG Swiss, the Attorney General spokesperson Andre Marti. Dia kata, we are very concerned. We have found evidence of suspicious money transfers linked to 1MDB going through Swiss financial institutions, and we believe it is very important it is shared with Malaysian authorities. There appears to be a sizable fraud taking place here, and we believe this should not be allowed to drop like this. Drop lazim maksudnya selepas Peguam Negara Malaysia mengumumkan tidak ada apa-apa kes. Jadi, dan akhirnya saya petik satu perenggan lagi. Mr. Lauber said that strong evidence had been collected so far without elaborating. Investigating cases of suspected financial wrongdoing is central to the integrity of Switzerland's financial center, he said. In this fight, we need reliable foreign counterparts. Seterusnya kita pun sudah dengar daripada tulisan Wall Street Journal dalam interview yang dibuat oleh finance editor mereka, Encik Ken Brown, dalam interview dengan ABC, Australian Broadcasting Corporation. Encik Ken Brown berkata secara terus terang, secara direct, dia kata duit 2.6 bilion ini tidak diterima daripada sumber di Saudi atau seorang Arab tidak. Duit ini diterima daripada syarikat-syarikat yang ada hubungan dengan 1MDB. Dia cakap secara direct dalam interview itu. Setakat ini, kita tidak melihat Perdana Menteri buat apa-apa tindakan undang-undang, saman beliau atau minta apa-apa injunction daripada mahkamah dan mencabar apa-apa ini. Jadi, Tuan Speaker, memandangkan semua ini telah berlaku, image institusi Peguam Negara memang sekarang sangat tercemar. Ya? Kewibawaan institusi itu memang tercelah. Dan sebab itu saya sokong apa yang disebut oleh Sepang tadi. Kita perlu satu mekanisme yang berlainan, mekanisme untuk siasat lebih berkesan, dan saya sokong dengan penuh satu Suruhanjaya Diraja dengan orang-orang yang cukup wibawa, yang bebas, berkecuali, independen, dilantik, dan untuk dapat buat satu siasatan yang betul-betul lah bebas untuk menentukan apa yang telah berlaku. Ya, dan di sini saya kena sebut, saya rasa ini perlu sebagai satu peringatan kepada semua pihak yang sekarang berusaha untuk melindungi kebenaran berkaitan dengan kes ini, juga melakukan kesalahan jenayah. Yang curi duit itu telah melakukan satu jenayah, itu jelas. Dan satu hari nanti mereka akan mungkin kita haraplah, sebab ini duit rakyat. Siapa yang curi duit rakyat mesti dihadapi di mahkamah dan dihukum. Tetapi sekarang semua yang sekarang terlibat untuk menutup itu daripada mata rakyat, untuk menghalang siasatan, dan ini terlibat pegawai-pegawai yang dalam tempat-tempat yang tinggi, mereka juga bersubahat dalam satu jenayah. Dan kita kena lihat, kita kena ingat, dalam undang-undang berkaitan dengan perlakuan jenayah, tidak ada batasan masa untuk dihadapkan ke mahkamah. Ya. Dengan dalam bahasa Inggeris kita sebut, there is no limitation for criminal wrongdoing. 5 tahun daripada sekarang, 10 tahun daripada sekarang, 15 tahun daripada sekarang, kita boleh dihadapkan di mahkamah, didakwa dan dihukum kalau didapati bersalah. Jadi, Tuan Speaker, saya ada soalan, beberapa soalan yang spesifik untuk dilontarkan, saya harap dijawab. Dan saya harap pihak kerajaan akan menjawab dan tidak mengelak daripada menjawab. Soalan saya ialah, adakah pihak SPRM mengemukakan permohonan untuk mutual legal assistance di bawah Akta Mutual Legal Assistance dalam perkara jenayah kepada pejabat Peguam Negara untuk mendapat bantuan dalam siasatan mereka berhubung dengan siasatan di beberapa negara-negara lain termasuk Switzerland, Hong Kong,
Amerika Syarikat, United Kingdom dan Singapura. Jadi saya minta jawapan itu, adakah permohonan dibuat oleh SPRM? Dan lepas ke saya difahamkan memang permohonan dibuat, tapi saya minta dibetulkan kalau itu tidak tidak betul. Dan lepas itu, apakah yang dibuat dengan permohonan itu oleh Pejabat Peguam Negara? Adakah Peguam Negara melaksanakan permohonan itu yang diminta oleh SPRM, dan akhirnya apakah hasilnya? Soalan yang kedua ialah, adakah negara-negara yang saya sebut, adakah apa ni pegawai-pegawai yang berkenan dengan siasatan di negara itu, negara-negara itu membuat permohonan yang sama kepada kerajaan kita seperti yang telah dibuat oleh kerajaan Switzerland? Berkaitan dengan kes Switzerland, saya minta diberitahu supaya Dewan Demulin ini boleh diberitahu apakah tindakan susulan yang dibuat oleh kerajaan Malaysia, khususnya Pejabat Peguam Negara dan apa ni Kementerian Luar Negeri, selepas permohonan untuk bantuan yang dibuat pada bulan Januari oleh Pejabat Peguam Negara Switzerland. Apa yang telah dibuat seterusnya? Ya, Subang. Baik. Saya alih kepada satu tajuk lain, tapi saya ringkaskan saja sebab Tuan Speaker sudah minta saya menggulung. Ini berkaitan dengan cadangan kerajaan untuk membawa masuk 1.5 juta pekerja-pekerja daripada Bangladesh. Saya ada beberapa soalan. Satu ialah, apakah alasan untuk kerajaan mengklasifikasikan negara, perjanjian di antara G2G atau kerajaan ke kerajaan itu di bawah akta rahsia rasmi, dan kenapa kerajaan tidak membenarkan rakyat melihat dan meneliti kandungan perjanjian ini? Satu. Yang kedua ialah, saya harap kerajaan, pihak kerajaan boleh memberitahu Dewan ini, apakah jumlah sebenarnya pekerja-pekerja asing yang didokumentasi di dalam negara, maksudnya yang didokumented, ya, yang masuk secara sah dan ada dalam rekod. Juga saya minta kita diberitahu, oleh Dewan diberitahu, apakah jumlah pekerja-pekerja asing di dalam negara kita yang tidak didokumentasi. Saya sudah tanya dulu, saya dapat jawapan-jawapan yang berbeza. Ada yang saya diberitahu 2.5 juta. Pada satu kala Menteri Sumber Manusia memberitahu lebih 6 juta. Saya ingin tahu daripada dua-dua kementerian yang berkenaan, Kementerian Sumber Manusia dan juga daripada Kementerian Dalam Negeri, apakah jumlah ini? Kalau angka itu 6 lebih juta itu betul, maksudnya jumlah pekerja asing di dalam negara itu terlalu besar, dan masalah ini adalah mesti ditangani oleh kerajaan. Dan kalau jumlah itu yang tidak didokumentasi itu sangat besar, kenapa kita tidak memutihkan kedudukan mereka, dan sebab dan tidak perlu kita bawa lagi 1.5 juta. Itulah ya, Subang, apa soalan saya. Ya. Jadi saya ucap terima kasih atas peluang yang diberikan. Pasir putih lepas pasir putih.